Nuksuling itu ko nga dahil di. Ia jabut mga acam tak si itu ko nga dahil. Yang hota al tindat nak mingan nak. Kedang nak. Ya, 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 dekat. Angkut mau tepa nak kereta orang hina tak ada. Ya. Nak kaca kon tak nung. Ya. Bang tepung apa? Ye ye kon su. Ya ketok anang hina tak ada. Mai malang hobot nak ke bukan dia sem. Yo. Jadi bu. Selang habet tok. Sudah selamat dah. Teplakan nak betak kusuk mikang sini. Tiki. Betak lah. Saya minum muslim aja. Dah ada cinta kini kan orang ko. Ibu bu. Lihat yang dok tak nak seljaba seljaba. Kita cinta kini, bet di jingko ini tak kini bet tu ni mana? Kita ni mana tak kini? Tak kini tu bet kam kam cara tak kini mana tu ni mana? Tak kong arak mana? Ya tak kini. Sudah biar. Ira bapa. Ah. Tak neng, tak neng, tak neng. Tak usah ambak aku penunggu mana. Pati bang dia mbak. Angkau yang ajak aku. Nukung kampi sudah ada. Udah yang ngasak sana. Ya, mbak. Saja ubah. Betul aku nunggu gue tak menunggu. Nukung kampi saya ada di. Dua yang ngasak. Lebih itu, oke. Gilang. Kaya lang ruwa takin mo. Yow. Asumat na doon sa tukse. Kamkaan nilang. Kanta na ni batong dya. Mga ni batong ako. Ya, chikitok na lang yun na. Ya, guwang sumpanggap ako. Tawal di. Ini mana yang kau tu maksud mantuk yang kau tu, macam tu, maksud mantuk. Tak sih, tak ada tu, mantuk. Tak suka ni. Ini mana tak lipat itu. Nok, bye bye. Betul lah.